Okay. Then kita main the one. Biasalah. Ni game baru. Jadi apa yang kita boleh beli? Ini saja. Okay, jom. Steam. Okay. Jom. Main. Tini. What? Ah, jom. Ada darah ni susah lah. Oh, baru dapat. Oh, no. Cik. Sekarang, kalau nak, kalau tak tahu ke main game ni, boleh tanya saya. Dan kena komen lah. Alah, mati saya. Oh, no. Hampir. No. Dah mati dulu. Oh, no. Hampir. Oh, no. Saya takkan main cheat. Ni game apa? Sambil je. Kalau korang nak terus pull them off. Nanti saya boleh lah download game ni. Kalau korang nak lah. Kalau tak nak tak apa. Banyak yang empat. Okay, jom versus team. Fight. Hey, nenek. Yo, oish. Nenek tu lagi hebat daripada saya lah. What? Yo. Ui, hampir. Uish, tak dapat. Yeah. Ui, banyaknya orang. Oh, no. Ramai orang. Iyo, wish. Iyo. Tini-nit. Aduh. Lagi satu game dan kita habis kuit. Dah. Lagi dua game. Cepatlah. Sini lah. Lawan. Ambil kau. Aduh, sakit lah. Real life tak ada macam ni. Oh no. Okay, kita kena cepat. Siapa yang ada Shopee ni, tak bagus. Nanti kena scam. Tapi nak beli, belilah. Tak kisah pun. Shopee banyak yang kena scam. Saya pernah beli tapi tak kena scam pun. Okay, cepat. Oh, no. Cepat. Pada muka. Hi-yuk. Layang dia. Saya boleh sepakkan sendiri. Bye-bye. What? Okay, biarkan dia lawan ni. Hey, Loli. Oh, yes. Alah. Oh, no. Kaki, malek. Jom lawan. Yeay. Hiyo. Melayang dia.
Ya betul. Oh yay. Oh yay. Mari mari. Iyo. Siapa sepak? Yay, menang. Yay. Dapat. Ngelag. Ini game apa? Tak masa. Okay. Jom. Use. Okay. Kita dapat armor sikit. Sini, sini. Pakai rumah pun tak boleh. Syuk. Yang tu skin yang paling hebat tu. Ui, pecah rumah saya. No. Rumah saya pecah. Rumah saya pecah. Ui, siapa yang tumbuk tu? Sini. Syuk. Fokus, lupa. Oh no, dia tackle tu. Siapa yang akan kalah? Hiu. Oh no, dia bagi saya jauh. Oh no. No, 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 yay. Huh? Ah, game over here. Wow, what are you saying? Okay, okay. Tu boleh je sebanyak kali ya? Saya tak sebanyak saya bermain ni. Haa, dia boleh guna dua kali dan satu fight. Kalau orang tumbuk kita lagi, kita akan kalah. Yes! Mati kau! Oh no, jangan tumbuk saya. Jangan tumbuk saya. Dia iyo, oi pecah dah. Oh no, armor saya. Itu yang terkuat tu. Oh no. Ih, saya tak boleh tekan. Sana, sana, sana. Oh no, oh no, no. No, serius, serius. Okay guys, sekejap kita dah habis masa. Nanti kalau korang nak saya buat video lagi, boleh. Tapi komen lah. Lepas tu, like, subscribe, share lagi. Lagi apa lagi? Komen apa yang korang tak suka part ni, okay? Bye. Bye. Bye.